Speaker. Yes, silakan. Hutang sifat sudah tentulah bukan satu perkara yang tetapi kerajaan tidak junjung kasih kami. Memang ya? Tergesa-gesa ni. Tak boleh bagi. Tak boleh. Parlimen, kaki tangan kerajaan yang mempunyai kepentingan yang duduk dalam lembaga gas pipeline adalah jumlahnya ialah 3.5 bilion kita bayar tanpa apa-apa kerja. 3.5 bilion ini dua minit. Ada. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Papar P175. Sejak 1.35 sen per KW.